Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua murid SK Bandar T6 di tahun 4 dan salam sejahtera juga. Pada hari ini kita akan sambung tajuk tenaga iaitu perubahan bentuk tenaga. Tetapi sebelum tu saya ingin terangkan dahulu kepada semua murid, kita nak ulang balik apa yang kita dah belajar pada minggu sebelum ini, iaitu berkaitan dengan bentuk-bentuk tenaga. Okey, contoh yang ada ialah tenaga suria daripada cahaya matahari. Kita juga ada belajar tenaga elektrik daripada semua sumber elektrik. Lepas tu kita juga ada tenaga bunyi. Kita juga ada tenaga kinetik. Okey, jadi saya nak terangkan sikit tentang tenaga kinetik. Tenaga kinetik ialah yang berkaitan dengan objek yang bergerak. Dan kita juga ada tenaga keupayaan. Tenaga keupayaan kena ingat betul-betul, iaitu yang diletakkan di tempat yang tinggi, dimampatkan ataupun diregangkan. Serta kita juga nak ulang semula tentang tenaga kimia yang kita perolehi daripada lilin, daripada minyak, daripada makanan, daripada bahan api fosil, contohnya seperti minyak petrol. Okey, kita teruskan. Baik, perubahan bentuk tenaga. Perubahan bentuk tenaga ialah melibatkan daripada satu bentuk tenaga kepada bentuk yang lain. Simbol yang kita gunakan ialah anak panah, bermakna berubah kepada, manakala simbol tambah bermakna dan. Jadi selepas ini kalau anda jumpa perkataan anak panah ataupun simbol anak panah di dalam tajuk tenaga, ia membawa kepada berubah kepada, dan simbol tambah bermakna dan. Okey, jadi kita pergi kepada contoh-contoh perubahan bentuk tenaga. Contohnya semasa mengayuh basikal. Semasa mengayuh basikal, tenaga kimia daripada makanan yang dimakan berubah kepada tenaga kinetik. Jadi masa saya cakap, tenaga kimia kita boleh perolehi daripada makanan yang kita makan. Kemudian kita mengayuh basikal dan kita menggerakkan kaki kita dan melibatkan pergerakan, ia melibatkan tenaga kinetik. Jadi di dalam mengayuh basikal, tenaga berubah daripada tenaga kimia kepada tenaga kinetik. Seterusnya, contohnya ialah menghidupkan televisyen. Ketika menghidupkan televisyen, tenaga elektrik digunakan berubah kepada tenaga cahaya dan tenaga bunyi. Kita hidupkan televisyen di rumah, tenaga elektrik digunakan dan ia berubah kepada tenaga cahaya. Serentak dengan cahaya itu, ia juga mengeluarkan bunyi. Jadi, kalau kita nak baca, tenaga elektrik berubah kepada tenaga cahaya dan tenaga bunyi. Seterusnya, contoh yang seterusnya, menyalakan api. Semasa menyalakan api, tenaga kimia kita simpan di dalam kayu api. Jadi, kayu api tersebut mempunyai tenaga kimia, kita ubah kepada tenaga haba dan menghasilkan tenaga cahaya. Di mana api memancarkan cahaya. Jadi, perubahan yang berlaku ialah tenaga kimia berubah kepada tenaga haba dan tenaga cahaya. Jadi sebenarnya tenaga haba dengan tenaga cahaya ni dikeluar serentak lah. Okey. Baik. Seterusnya, contoh yang seterusnya ialah ini daripada papan terjun. Kalau kita tengok, saya dah cakap tadi, tenaga keupayaan ialah di tempat yang tinggi, di tempat yang kita mampatkan ataupun kita regangkan. Dalam hal ini, kes ini, penerjun itu berada di tempat yang tinggi. Jadi dia memiliki tenaga keupayaan dan berubah kepada tenaga kinetik. Apabila penerjun ini mencecah di dalam air, tenaga bunyi dapat dihasilkan melalui percikan air. Jadi perubahan tenaga yang berlaku ialah tenaga keupayaan berubah kepada tenaga kinetik dan berubah kepada tenaga bunyi. Okey, seterusnya, contoh yang berikutnya ialah menyalakan lampu suluh. Kita nak hidupkan lampu suluh, kita gunakan tenaga kimia yang kita perolehi daripada dalam bateri. Kemudian berubah kepada tenaga elektrik. Tenaga elektrik itu kemudian diubah pula menjadi tenaga haba, kerana mentol tu kalau kita pegang dia akan jadi panas kan. Dan serentak dengan itu tenaga cahaya dikeluarkan. Jadi tenaga kimia berubah kepada tenaga elektrik, berubah kepada tenaga haba dan tenaga cahaya. Gunakan tambah untuk melambangkan dan.
Contoh yang seterusnya ialah kalkulator suria ataupun kalkulator solar. Kadang-kadang kalau kita tengok di kalkulator di bahagian atas ada panel suria. Jadi tenaga yang diperolehi ialah daripada matahari berubah kepada tenaga elektrik yang ada di dalam litar kalkulator, kemudian dia berubah kepada tenaga cahaya. Dan kerana tenaga cahaya inilah kita dapat melihat digit-digit pada skrin kalkulator. Seterusnya, perubahan tenaga pada kenderaan yang bergerak. Okey, kalau kita nak gerakkan kereta ni, apa yang kita kena lakukan? Kita kena isi minyak kereta ataupun minyak petroleum. Minyak petroleum ini ialah sejenis bahan api fosil. Kemudian berubah kepada tenaga kinetik kerana kereta itu bergerak. Ingat, bila objek bergerak, ia ada tenaga kinetik. Jadi tenaga kimia berubah kepada tenaga kinetik. Okey, mudah aja kan? Contoh yang seterusnya ialah semasa fotosintesis di dalam tumbuhan. Semasa fotosintesis, tumbuhan akan menggunakan tenaga cahaya daripada matahari untuk menjalankan proses fotosintesis. Kemudian, ia akan berubah kepada tenaga kimia yang disimpan sebagai kanji. Kalau kita tengok, bila kita tulis, kita perlu gunakan anak panah untuk menunjukkan berubah kepada. Jadi, tenaga cahaya berubah kepada tenaga kimia dalam bentuk makanan yang disimpan di dalam buah, daun, batang pada tumbuhan. Seterusnya, cuba kita fikirkan sama-sama. Orang ni dia main skateboard. Mula-mula dia berada di kedudukan yang tinggi. Kemudian dia terus meluncur daripada A, B dan ke C. Apakah perubahan tenaga yang berlaku? Sila catatkan di ruangan komen. Okey, sekarang saya berikan jawapannya. Perubahan tenaga yang berlaku ialah daripada tenaga kimia, sebab dia ada ambil makanan kan. Kemudian dia juga ada tenaga keupayaan. Kemudian dia berubah kepada tenaga kinetik. Tetapi sebenarnya awak dalam hal ini, awak boleh abaikan pasal tenaga kimia tersebut. Awak boleh juga cakap daripada tenaga keupayaan terus kepada tenaga kinetik. Sebab daripada tempat yang tinggi, kemudian dia boleh bergerak. Jadi kalau kita nak tulis, tenaga kinetik, tenaga keupayaan, anak panah, tenaga kinetik. Okey, yang seterusnya, ini ialah contoh-contoh latihan. Cuba anda jawab. Jatuhkan bola pingpong dari kedudukan yang tinggi. Tempat yang tinggi, dia ada tenaga apa? Dia ada tenaga keupayaan. Okey, dah tuliskan di ruangan komen? Ya, tenaga keupayaan kepada tenaga kinetik. Tapi bila bola tersebut menyentuh pada permukaan lantai, apa yang dihasilkan? Ya, bunyi. Jadi, tenaga keupayaan kepada tenaga kinetik kepada tenaga bunyi. Kalau kita tulis, tenaga keupayaan, anak panah, tenaga kinetik, anak panah, tenaga bunyi. Seterusnya, soalan berikut, sila berikan jawapan. Saya bagi clue. Di dalam pemerhati api dapur ini ada gas. Jadi gas ialah tenaga apa? Ya, tenaga kimia. Jadi tenaga kimia berubah kepada tenaga haba tambah tenaga cahaya, ataupun kita sebut sebagai tenaga kimia berubah kepada tenaga haba dan tenaga cahaya. Sebab haba dan cahaya dia keluar serentak. Bagus, siapa yang betul? Seterusnya, ketika menekan loceng, apakah perubahan tenaga yang berlaku?
Saya bagi clue sedikit, apabila kita tekan, sebenarnya kita mampatkan spring di dalam loceng ini. Jadi tenaga apakah yang ada? Ya, tenaga keupayaan berubah kepada tenaga apa? Berubah kepada tenaga kinetik sebab dia bergerak. Dan menghasilkan bunyi, berubah kepada tenaga bunyi. Jadi kalau kita nak tulis, tenaga keupayaan anak panah, tenaga kinetik anak panah, tenaga bunyi. Ataupun kalau dalam bahasa biasa, tenaga keupayaan kepada tenaga kinetik kepada tenaga bunyi. Dan untuk soalan yang terakhir, okey, cuba semua jawab. Apakah perubahan tenaga yang berlaku kepada pembakar roti? Cuba jawab. Okey, mula-mula sekali daripada mana sumbernya? Tenaga elektrik. Kemudian, tenaga elektrik itu berubah kepada tenaga haba. Tak ada cahaya yang dikeluarkan. Jadi, tenaga elektrik kepada tenaga haba. Dan dia melantun keluar. Ada tenaga kinetik di situ, berubah kepada tenaga kinetik dan berubah kepada kepada tenaga bunyi. Jadi untuk pembakar roti, perubahan tenaga yang berlaku ialah daripada tenaga elektrik kepada tenaga haba kepada tenaga kinetik dan kepada tenaga bunyi. Kalau dalam bentuk simbol, tenaga elektrik anak panah, tenaga haba anak panah, tenaga kinetik anak panah, tenaga bunyi. Okey, jadi itu saja yang kita belajar pada hari ini, iaitu perubahan tenaga. Jangan lupa pada simbol, iaitu anak panah bermaksud berubah kepada, dan tambah bermaksud dan. Dan digunakan ketika perubahan tenaga itu berlaku serentak. Kita gunakan dan. Sekian sahaja daripada SK Panitia SK Bandar Tinam. Panitia Sains SK Bandar Tinam. Okay, semoga semua murid dapat belajar dan juga dapat membuat latihan yang akan diberikan selepas ini. Begitu juga dengan menyalin nota yang cikgu akan beri di dalam grup. Okey, itu saja daripada saya. Hingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera.